Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung dalam pengajian kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan kita masih berada dalam bab janazah. Dan pada minggu yang lepas kita sedang ini membicarakan berkenaan dengan hukum ahkam yang bersangkut paut dengan kafan. Dan juga kita membicarakan berkenaan dengan memandikan jenazah. Maka pada hari ini insya-Allah taala kita akan masuk membicarakan tentang solat ini jenazah, iaitu melakukan ini solat ini jenazah. Jadi insya-Allah kita akan terus ini masuk ini kepada bab ini berkenaan dengan solat jenazah. Maka penulis ini mengatakan summa yusalli alaihi, yakni setelah kita memandikan mayat, setelah kita melakukan kafan ini kepadanya. Dan ini semua kita mengatakan fardu kifayah, melakukan mandi bagi jenazah, melakukan kafan, melakukan solat dan menanamnya. Kesemua ini adalah hukumnya fardu kifayah. Penulis mengatakan selepas itu dilakukan solat yang ke atasnya wa yasqutul fardu bi zakarin, iaitu paling minimum penulis mengatakan untuk mengangkatkan fardu kifayah bagi solat yang ke atas mayat adalah seorang lelaki. Maksudnya kalau sekiranya tidak ada orang melakukan solat yang ke atas jenazah melainkan satu orang sahaja, yakni yang baligh, yang berakal, yang mukallaf, yakni, maka kefarduan itu sudah terangkat. Dunan nisa, tidak diambil kira yakni wanita-wanita. Jadi kita mengambil kira kalau sekiranya yakni seorang lelaki yang melakukannya, maka kefarduan itu yakni terangkat. Yakni pernah berlaku dalam sebuah ini kampung, seorang yang jahat yang dikenali dengan kejahatannya meninggal dunia, tidak ada orang mau melakukan solat jenazah ke atasnya. Maka ibu bagi orang yang meninggal ini merayu ini kepada masyarakatnya supaya dilakukan solat jenazah ini ke atas anaknya. Tidak ada orang mahu melakukan ini solat jenazah ini ke atasnya. Selepas itu yakni datang ini seorang daripada luar, Arab Badui. Maka dia melihat wanita ini menangis. Dia menanyakan, kenapa kau menangis? Dia mengatakan tidak ada orang ini mahu melakukan solat ini ke atas anakku. Maka Arab Badui ini mengatakan, baiklah, aku akan melakukan. Aku akan melakukannya. Maka selepas itu dia melakukan solat seorang diri, melakukan solat jenazah ini ke atas lelaki ini. Dan selepas itu dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia mengatakan, ya Allah, aku melakukan solat ini, tidak ada orang mahu melakukan solat ini ke atasnya, maka aku melakukannya. Maka engkau adalah yang sebaik-baik yang memberikan keampunan, walaupun ini manusia kesemuanya tidak mahu ini melakukan ini solat ini ke atasnya. Kalau sekiranya aku dapat melakukan solat ini ke atas lelaki ini, mengapa tidak engkau mengampunkan dosanya? Maka ini adalah daripada doa ini Arab Badui. Dan selepas itu dikatakan ibunya mimpi yang anaknya Allah Subhanahu wa taala telah mengampunkan ini dosanya. Jadi di sini dalam hukum Islam kita mengatakan fardu kifayah bagi solat jenazah, walaupun satu orang ini melakukannya, maka terangkat apa kita mengatakan fardu kifayah tersebut. In hadarahunna rajulun. Tapi ini dengan syarat kalau sekiranya kita mengatakan wanita, ada lelaki yang boleh melakukan solat jenazah tetapi dia tidak mau melakukan, maka kalau sekiranya seorang wanita melakukannya, fardu kifayah tidak diangkatkan. Ini yang syarat yang penulis ini mengatakan di sini, in hadarahunna rajulun. Kalau sekiranya ada lelaki yang hadir sama wanita, maka solat ini wanita tidak terangkat sebagai fardu kifayah, tidak terangkat ini sebagai melaksanakan fardu kifayah. Kalau sekiranya di sana ada lelaki, fa in lam yujad ghairuhunna, tapi kalau sekiranya tidak ada lelaki melainkan ada wanita sahaja, wa yasqutul fardu bihinna, maka dalam keadaan seperti ini, kalau sekiranya wanita melakukan solat jenazah, maka fardu kifayah itu diangkat. Jadi sekali lagi saya ulang, ya, ini adalah penulis memulakan bab ini solat jenazah ini dengan membicarakan bilakah fardu kifayah itu diangkat. Pertama sekali, yang paling minimum dia mengatakan seorang lelaki. Kalau sekiranya seorang lelaki sahaja yang melakukan solat jenazah ke atas seorang yang meninggal dunia,
maka diangkat ini fardu kifayah ini atas semua masyarakat. Seperti mana kita faham ini fardu kifayah, maksudnya dia adalah kefarduan yang mana kalau sekiranya sebahagian orang Islam melakukannya, maka dosanya diangkat ini kepada bahagian yang lain. Ini beza fardu kifayah dengan fardu ain. Fardu ain adalah kewajipan bagi tiap-tiap individu muslim. Jadi di sini penulis mengatakan kalau sekiranya ada lelaki tetapi wanita melakukannya, tidak diangkat fardu kifayah, maka diwajibkan bagi lelaki untuk melakukan solat janazah. Tapi kalau sekiranya tidak ada lelaki dan hanya ada wanita sahaja, maka wanita melakukannya, diangkat ini fardu kifayah disebabkan ini tidak ada lelaki. Wa tundabu fiha al-jamaah, disunatkan kita melakukan dengan jamaah solat janazah. Wa tukrahu fil maqbarah, di makruh hukumnya kita melakukan solat janazah di perkuburan disebabkan perkuburan ini kebiasaannya yakni bercampur yakni dengan tanah yang mutanajis, disebabkan yakni kalau sekiranya perkuburan itu merupakan perkuburan yakni yang apa kita mengatakan yang sudah yakni digali, yakni selepas kita meletakkan mayat, selepas berapa lama digali lagi, maka perkuburan seperti ini tanahnya sudah bercampur dengan tanah mutanajis, maka makruh hukumnya. Begitu juga kalau sekiranya perkuburan yang belum digali, maka disebabkan manusia ini apabila yakni dimasukkan ke dalam perkuburan, maka darahnya dan juga najis yang keluar daripada badannya bercampur dengan tanah, maka berdekatan ini dengan najis dan sebagainya. Maka di sini ulama kita mengatakan makruh ini kita melakukan di perkuburan. Jadi perkataan makruh di sini memaksudkan kalau sekiranya seseorang itu melakukan solat janazah di perkuburan, sah ini solat. Kalau sekiranya seorang ini melakukan solat janazah yang ini di perkuburan, maka sah yang ini solat mereka, tetapi lebih afdal yang ini dielakkan. Wa aulan nas bis salati aulahunna bil ghusli, dan manusia yang paling afdal melakukan solat janazah ke atas yang si mati adalah tertibnya sama seperti siapa yang lebih afdal memandikannya. Maka kita dalam bab berkenaan dengan memandikan mayat, kita mengatakan yang lebih afdal adalah mahramnya. Yani kalau sekiranya janazah itu janazah lelaki, maka orang lelaki yang memandikannya, mahramnya ini yang terdekat ini kepadanya, lebih afdal daripada orang luar. Begitu juga bila melakukan solat janazah, yang lebih afdal adalah mahramnya ini yang lelaki. Disebabkan yakni mereka lebih ikhlas ini dalam berdoa. Tapi kalau sekiranya kita suruh orang luar menjadi imam bagi solat janazah, maka keikhlasan berbeza. Beza satu orang ini, misalnya bapanya meninggal dunia, anak melakukan solat janazah, maka anak tentu sekali dalam keadaan sedih, dan apabila dia berdoa akan ada keikhlasan dalam doa. Beza kalau kita bawa orang luar misalnya yang tak kenal si mati, walaupun solat janazah itu sah, akan tetapi beza dalam segi keikhlasan, beza dalam segi khusyuk, beza dalam segi pengharapan dan sebagainya. Jadi itu sebab dalam Islam digalakkan bila ahli keluarga kita meninggal dunia, yang paling afdal menjadi imam adalah ahli keluarga yang terdekat. Ahli keluarga yang terdekat. Tetapi dalam masyarakat kita biasanya satu orang ini meninggal dunia, kita lihat kebiasaannya, bukan nak katakan kesemuanya, kebiasaannya orang ahli keluarga tidak mau menjadi imam. Kebiasaannya begitu. Yakni mereka biasanya akan mengatakan imam masjid jadi imam, ataupun yang uruskan janazah ini menjadi imam. Jadi ini adalah daripada kebiasaan di negara kita yang perlu kita faham ini perkara ini. Kepentingan ini untuk ahli keluarga yang menjadi imam. Lebih-lebih lagi kalau bapa kita meninggal dunia misalnya, kita menjadi imam. Kita sebagai anak ini kita jadi imam. Ibu kita meninggal dunia, siapa jadi imam? Kita yang jadi imam. Maka itu adalah lebih afdal. Jadi di sini penulis membicarakan tentang siapa lebih afdal menjadi imam. Maka dia mengatakan aulahunna bil ghusli min aqaribihi illa an-nisa fala haqqa lahunna, melainkan yakni wanita tidak boleh menjadi apa kita mengatakan tidak ini menjadi imam ini bagi ini salat janazah. Seperti mana kita mengatakan ada lelaki, maka lelaki ini yang menjadi imam, walaupun janazah itu adalah janazah wanita. Berbeza dengan memandikan mayat ya. Sebab di sini penulis ini mengatakan ikut kepada urutan memandikan mayat. Memandikan mayat kita mengatakan kalau sekiranya mayat itu mayat wanita, yang lebih afdal memandikannya adalah wanita daripada ahli keluarga si mati. Tetapi adakah kita apply benda yang sama dalam solat? Ini kalau sekiranya seorang wanita meninggal dunia, lebih afdal yang mengimamkannya adalah wanita daripada ahli keluarga? Tidak. Yang mengimamkan adalah lelaki daripada ahli keluarga, yang si ahli keluarga si wanita. Maka berbeza dengan mandi ya. Mandi kita mengatakan yang lebih afdal yang dikedepankan adalah wanita.
Itu sebab penulis ini mengatakan di sini pengecualiannya selepas ini dia membawa kaedah tadi. Selepas itu beliau mengatakan wa yuqaddamul waliyyu 'ala sultan. Yang ini berkenaan dengan mandi mayat ini dikedepankan ahli waris daripada sultan. Walaupun ini sultan, ini khalifah misalan. Sebab kita dalam bab salat jamaah, kalau sekiranya sultan ini datang rumah, sultan datang masjid, dia lebih afdal dari imam. Dia lebih afdal dari imam. Ini pemerintah, ini maksudnya orang yang diberikan tugasan ataupun pemimpin ini negeri misalan. Maka dia lebih afdal menjadi imam. Walaupun ini tidak berlaku. Yang kita lihat ini satu dunia sekarang hari ini tidak ada pemimpin biasa yang akan menjadi menjadi imam ini bagi solat raya ke ataupun solat Jumaat ini tidak berlaku. Tapi zaman Nabi SAW, selepas wafat Nabi SAW, yang menjadi imam adalah khalifah khulafa ar-rasyidin. Kita lihat Sayyidina Umar Al-Khattab Sembaka radhiyallahu an, mereka yang menjadi imam, mereka memimpin negara, mereka yang menjadi imam. Ini lebih afdal supaya ini mendapatkan kesatuan hati ini umat Islam. Tetapi zaman sekarang ini jarang ini kita lihat pemimpin ini menjadi imam ini. Ala kulli hal. Ini kalau berkenaan dengan salat janazah, salat jamaah. Tapi salat janazah kita kedepankan ahli waris daripada sultan, walaupun sultan hadiri. Walaupun ini sultan ini hadiri, ini salat janazah, siapa lebih afdal dari imam? Yang lebih afdal dari imam adalah ahli keluarga yang ini si mati, ahli waris ni sebagai misal. Wal asannu 'alal afqah. Kita kedepankan orang yang lebih tua daripada orang yang faqih. Ini beza sikit dalam bab salat jamaah. Kita sebelum ini membicarakan tentang salat jamaah, kita mengatakan salat jamaah kita kedepankan faqih daripada orang tua. Satu orang ini misalan ilmunya dalam bab hukum ahkam, yakni dia lebih mendalam, ini misalan dia dikedepankan daripada orang yang lain. Tetapi dalam salat janazah yang dikedepankan adalah orang yang lebih tua. Apa sebabnya? Sebab ulama kita mengatakan orang yang lebih tua ini lebih sifat kasihan dan sifat ini kekhusyukan ini lebih ini kepada orang tua daripada orang yang muda. Ini kebiasaan yang kita lihat orang tua kalau sekiranya menghadiri ini salat janazah, dalam segi ini emosi ini kita akan lihat ini orang tua ini lebih ini daripada orang muda. Maka dalam salat janazah dikedepankan ini orang yang lebih tua daripada orang yang lebih muda, walaupun orang yang lebih muda itu lebih faqih. Ini yang penulis ini mengatakan wal asannu 'alal afqah wa ghairihi, dikedepankan daripada orang yang lain. Jadi orang yang tua dikedepankan. Fa in istawau fi sin, kalau sekiranya kesemuanya umurnya sama, rutibu kabaqis salawat, maka baru kita lihat ini kepada syarat-syarat ini salat jamaah. Syarat-syarat ini salat jamaah. Kalau sekiranya dia umurnya sama, maka baru kita lihat ini iktibar siapa kefakihan yang lebih. Yani misalnya ini dua orang ini misalnya umur 60 tahun. Jadi kedua-dua mereka ini umur yang sama. Jadi siapakah ini yang kedepankan? Maka sekarang kita balik ini kepada syarat ini salat jamaah. Siapa kita kedepankan dalam salat jamaah? Maka kita kedepankan al-afqah, iaitu siapa yang lebih faqih. Jadi kita lihat siapa yang lebih faqih di antara keduanya, maka kita kedepankan siapa yang di antara. Selepas itu, kalau kesemuanya kedua-duanya sama kefakihannya, maka kita kedepankan siapa baik bacaannya. Selepas itu, kalau semua ini sama, kita kedepankan siapa yang lebih wara', siapa yang lebih zuhud, siapa yang ada akhlak yang lebih baik dan sebagainya. Ini adalah urutan seperti mana dalam salat janazah. Dalam salat jamaah. Walau awsa an yusalli alaihi ajnabiyyun qaddima alwaliyyu alaihi. Walaupun ini si mati, dia memberikan wasiat, dia mengatakan kalau aku meninggal dunia, maka fulan bin fulan yang ini jadi imam. Tapi kalau dia meninggal dunia, siapa yang lebih afdal ini dikedepankan adalah walinya, yakni orang yang merupakan dekat kepadanya dalam segi karabah. Dia dikedepankan walaupun ini si mati ini wasiat ini orang ajnabi. Yakni orang ajnabi adalah orang yang tidak ada kena-mengena ini dengannya, maka lebih afdal kita kedepankan walinya. Wa yaqiful imam. Selepas itu penulis membicarakan tentang di mana imam ini berdiri. Sekarang ini kita nak melakukan solat janazah. Jadi sebelum ini penulis ini membicarakan tentang siapa lebih afdal ini menjadi imam. Penulis membicarakan berkenaan dengan bagaimana kita dapat melaksanakan fardu kifayah, berapa ramai orang yang perlu kita ada untuk melakukan solat janazah, dan bagaimana yang ini dilaksanakan fardu kifayah. Sekarang ini dia membicarakan tentang di mana imam sepatutnya berdiri apabila melakukan solat janazah. Maka kita kena lihat janazah ini janazah wanita ataupun janazah lelaki. Jadi sebagai seorang imam, kita perlu tanya sebelum kita melakukan solat,
jenazah ini jenazah lelaki ataupun jenazah wanita. Apa sebabnya? Sebab berkenaan dengan kesunahan ini berdiri. Kalau sekiranya dia jenazah lelaki, kita berdiri di bahagian kepalanya. Kita berdiri yang ini di bahagian kepalanya. Dan jenazah tersebut yang ini kanannya menghadap kiblat. Kanannya menghadap kiblat. Maka imam di hadapan kepala yang ini si mati yang lelaki. Tapi kalau wanita, imam yang ini berdiri yang ini di bahagian punggungnya. Ini bezanya. Perkara yang kedua adalah perlu kita mengetahui jenazah ini lelaki ataupun wanita, sebab nanti kita nak mendoakannya. Jadi bila kita mendoakannya, kita mengatakan Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Misalnya ini dalam takbir yang ketiga. Tapi kalau kita tidak mengetahui, mungkin kita mendoakan ini dengan Allahumma ighfir lahu, tapi ini dia adalah wanita. Walaupun ini kita tidak mengetahui, ini bukan maksudnya batal salat kita, tetapi ini lebih afdal kita mengetahui dia adalah jenazah lelaki, supaya kita tidak silap ini dalam doa, kita tidak silap ini dalam berdiri dan sebagainya. Selepas itu penulis ini mengatakan fa in ijtama'a janaizu. Kalau sekiranya banyak jenazah misalan yang meninggal dunia, misalnya ini ada 10 orang, 3 orang, 4 orang, macam mana kita nak letak ini jenazahnya? Maka penulis mengatakan kita ada pilihan. Fal afdal, yang paling afdal dia mengatakan ifradu kulli wahidin bisalah. Yang paling afdal kita melakukan solat jenazah satu demi satu. Yang ini misalan 3 orang meninggal dunia, kita ada 3 jenazah di masjid misalan. Jadi apa kita buat? Kita solat yang pertama dahulu. Dah habis, kita bawa yang kedua. Dah habis, kita bawa yang ketiga. Ini adalah lebih afdal. Tetapi yang kalau meninggal dunia sekitar 10 orang misalan, dan kita tidak ada masa misalan, maka apa yang boleh yang ini dilakukan adalah melakukan solat jenazah satu kali bagi semua. 10 jenazah dilakukan satu solat jenazah. Ini yang penulis yang mengatakan selepas itu. Maka dia mengatakan wa yajuzu an yusalli alaihim daf'atan wahidah. Dibolehkan kita melakukan solat jenazah satu kali bagi jenazah yang wujud pada tempat itu. Tetapi masalahnya adalah bagaimana kita nak meletakkan jenazah itu. Sekarang ini kita nak melakukan solat jenazah bagi lebih daripada satu jenazah. Macam mana kita nak meletakkan jenazah itu? Maka di sini penulis ini mengatakan wa yad'uhum baina yadayhi ba'dahum khalfa ba'd hakadha ila al-qiblah. Yakni misalan kita ada 3 jenazah. Jadi kita letak jenazah yang pertama di depan imam. Jenazah yang kedua di depan jenazah yang pertama. Jenazah yang ketiga di belakang jenazah yang kedua. Jadi kita meletakkan urutannya menghadap kepada kiblat. Jadi jenazah yang pertama di depan, jenazah yang kedua di belakang, jenazah ketiga yang di belakang. Dan selepas itu kita harus ikut tertib lelaki ke wanita. Kalau sekiranya ada lelaki dan wanita, maka kita kedepankan lelaki di bahagian imam. Selepas itu baru wanita. Kalau sekiranya ada kanak kecil, lelaki dan wanita, kita kedepankan lelaki dahulu, lepas itu kanak kecil, lepas itu wanita. Jadi urutan ini yang seperti mana akan disebutkan oleh penulis. Wa yalihi rajulu summa as-sabiyyu summa al-mar'ah. Ini saya mengatakan tadi, lelaki dahulu, yang kedua adalah budak kecil lelaki, dan yang ketiga adalah wanita. Ini seperti dalam solat jamaah. Solat jamaah, bila kita melakukan solat jamaah, lelaki, kalau ada budak kecil lelaki berdiri belakang imam, baru yang ini wanita. Dalam solat jenazah juga urutan, bila kita meletakkan jenazah di depan imam, kita kedepankan lelaki, kanak kecil, baru yang ini wanita. Summal afdal fal afdal. Dan kalau sekiranya kesemuanya lelaki misalan, mana satu kita nak kedepankan, maka kita kedepankan mana lebih afdal. Ini mana yang lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai misal, kalau sekiranya yang meninggal seorang ulama besar, selepas itu seorang awam dan budak kecil misalan, maka kita meletakkan ulama besar itu di depan imam. Kita kedepankan siapa yang hafal Quran dengan siapa yang tidak hafal Quran. 2 orang meninggal dunia, satu hafal Quran, satu tak hafal Quran, kita kedepankan yang menghafal Al-Quranul Karim, dan seperti itu. Jadi kita kedepankan yang lebih afdal daripada yang lain. Wala i'tibara birriqi wal hurriyah. Kita tidak membezakan siapa hamba dan siapa merdeka. Kita tidak mengatakan misalan yang merdeka di depan, yang hamba di belakang, tidak. Tapi kita mengambil iktibar agama mereka. Bagaimana dengan akhlak mereka, bagaimana dengan Quran mereka, bagaimana dengan ilmu mereka. Jadi kita kedepankan berdasarkan dengan perkara tersebut.
walau jaa wahidun ba'da wahid quddima ila al-imamil asbaq. Maka kalau sekiranya satu demi satu yang ini jenazah yang ini datang, satu demi satu yang ini jenazah yang ini datang, maka kita meletakkan mana yang datang dulu. Kita meletakkan yang ini mana yang ini yang datang, mana yang ini yang datang dahulu. Yang ini kalau sekiranya dia datang yang ini dengan yang ini spontan, maka disebabkan kita tidak yang ini ada masa yang ini untuk kita nak mengetahui yang ini misalan mana yang lebih afdal, mana yang lebih afdal, ataupun yang ini masa yang ini suntuk dan sebagainya, maka kita kedepankan siapa yang sampai dulu. Jadi yang sampai dulu kita letakkan di depan. Lepas itu yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima. Jadi di sini hanya kita mengatakan dia adalah sunnah. Yang ini kita kedepankan yang ini yang lebih afdal ini daripada yang lain, kalau ini kita ada masa dan kalau kita mengetahui dan kalau kita ini dapat melakukannya. Walau mafdulan wasabiyan illa al-mar'ata, kecuali bagi wanita. Bagi wanita maka kita ke depan, kita angkat dia ke belakang sekali. Tetapi berkenaan dengan keafdalannya dalam segi dia hafal Quran ataupun tidak, sama ada dia budak kecil ataupun orang dewasa, ini tidak ada masalah. Kalau sekiranya yang ini waktu suntuk dan kita tidak ada masa untuk melakukannya. Tetapi kalau sekiranya kita tahu jenazah wanita, maka kita ke belakangkan yang ini jenazah, kita ke belakangkan yang ini jenazah wanita. Fatu'akharu lidzakaril mutaakhiri maji'uhu. Walaupun yang datang lambat adalah jenazah lelaki, maka kita ke belakangkan jenazah wanita yang datang dulu. Summa yanwi. Selepas itu penulis ini mengatakan, selepas itu yang ini dia melakukan niat ini bagi salat ini jenazah. Dan kita mengetahui salat jenazah ini hukum dalam fardu kifayah, maka diwajibkan kita niat kefarduan. Wajib ini kita niat ini kefarduan. Wa yajibu ta'arudu lil fardiyah duna fardil kifayah. Maka apa yang wajib adalah kita niat fard, usalli fardal janazah. Tapi tidak diwajibkan kita mengatakan usalli fardal janazah kifayatan, yakni kita menambahkan perkataan kifayah. Ini tidak diwajibkan. Tapi kalau kita menambahkannya tidak ada masalah. Tetapi tidak diwajibkan, yakni kita mengkhususkan perkataan ini kifayah. Walau salla ala raibin, walaupun yakni dia melakukan salat yakni atas janazah yang raib, yakni janazah yang tidak ada dalam majlis, khalfa man yusalli ala hadir, sahha. Kalau sekiranya satu orang ini dia makmum, imam melakukan salat janazah pada janazah yang hadir, tapi dia niat janazah raib, saudaranya meninggal dunia misalnya di Indonesia, tapi imam sekarang sedang melakukan salat ini bagi janazah yang hadir, adakah sah salatnya? Dalam mazhab al-Imam Syafi'i ini sah. Sebab kita dalam mazhab Syafi'i kita tidak membezakan. Satu orang ini melakukan salat zuhur di belakang salat asar, ataupun salat asar di belakang salat zuhur qada, dibolehkan. Satu orang melakukan salat subuh qada di belakang salat tarawih, sah yang ini salatnya. Cuma dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah, itu saja. Tetapi adakah salatnya sah? Dalam mazhab Syafi'i banyak keringanan dalam masalah ini, dibolehkan. Sama juga dengan imam melakukan salat hadir, makmum ini melakukan salat ghaib. Maka yang ini ia merupakan yang sah. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini. Minggu depan insya-Allah kita akan masuk sekali lagi dan akan membicarakan tentang rukun-rukun salat ini jenazah yang 7. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم الصالحات أعمالنا وأجرنا الله يكرم بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.